Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Apa khabar semua sekali? Alhamdulillah. Pertama sekali kita bersyukur Allah SWT kerana kita diberi lagi satu hari untuk terus berkongsi, ya. Okey, satu hari untuk terus orang kata hidup dengan sehat dan selamat. Kerana ramai rakan-rakan kita, ada juga antara rakan-rakan kita dan orang lain yang maybe tidak sihat, tak selamat, ataupun maybe sekarang ni tengah diuji dengan kesakitan, tidak sihat contohnya, maybe diuji dengan keuangan dan sebagainya, maybe diuji juga dengan maybe keluarga, anak-anak dan sebagainya. Dan kehidupan ni memang, tuan-tuan dan puan, adalah satu perjalanan yang dalam perjalanan itu akan ada banyak cabaran, betul? So sama juga dalam perjalanan kita sebagai safety practitioner, dalam perjalanan kita sebagai pekerja, sebagai worker, kan ada banyak dugaan, ada banyak cabaran. Tapi yang paling penting bagaimana kita boleh orang kata menjadikan dugaan dan cabaran itu satu sumber kekuatan untuk kita. Dan saat orang kata dan pengalaman yang kita ada itu adalah untuk menjadikan kita lebih matang. Itu penting. Dan macam mana yang saya berkongsi, kadang-kadang dalam perjalanan kita ni, dalam perjalanan career kita, dalam perjalanan maybe orang kata pekerjaan kita, kadang-kadang kita rasa down, kadang-kadang kita rasa give up, kadang-kadang kita rasa orang kata maybe tidak dihargai. Sama ada disebabkan oleh diri, faktor dalaman kita sendiri yang kadang-kadang berperang dalam dalaman. Maybe ada faktor-faktor luaran pun sama juga, faktor daripada segi majikan sendiri, daripada pengurusan sendiri, maybe daripada tim sendiri. Okay? So banyak faktor-faktor yang kadang-kadang menguji kita. Ada kadang faktor itu memberi kita berbagai dugaan yang kadang-kadang melemahkan diri kita. So therefore, kita kena sentiasa tahu bagaimana recharge diri kita. Bagaimana untuk menjadikan sesuatu cabaran itu kekuatan balik untuk diri kita bangkit, untuk buat sesuatu dengan lebih baik. Itu penting. Kerana apa? Kita kena faham, dalam diri kita ada kekuatan yang sebenar yang kita kena bangkitkan. Dalam diri kita ada kekuatan sebenar yang kita boleh bangunkan dan boleh kita bakar dia, supaya kita akan terus hidup dan kita akan terus memberi yang terbaik yang kita mampu. Itu sebabnya dalam kehidupan seharian kita, dalam career kita, dalam pekerjaan kita, kita kena ada perkara yang boleh membantu kita memberi cahaya. Apa cahaya? Tiga perkara. Tiga perkara yang memberi cahaya dalam perjalanan hidup kita. Kita kena tahu tu. That's why bila kita down, kita akan bangkit balik. Bila kita down, kita akan bangkit balik. Bila kita down, kita tahu apa yang akan membangkitkan semangat kita. Itu penting. Jangan kita dah down, kita biarkan akhirnya kita orang kata tenggelam dalam orang kata kita punya self esteem yang rendah tu. Okay? So therefore kita kena tahu apa yang akan memberi cahaya dalam pekerjaan kita, apa yang memberi cahaya dalam perjalanan hidup kita, dan yang paling penting apa yang memberi cahaya dan kekuatan dalam perjalanan kita, sama dalam pekerjaan ataupun kehidupan itu sendiri. Okay? So pertama sekali, siapa-siapa yang ada kat sini, apa khabar? Okay? Dan jangan lupa siapa yang nak saya kongsikan lebih banyak lagi, beritahu saya nak kat situ. Dan jangan lupa juga tolong share, love and like, because of I believe that berkongsi adalah salah satu perkara yang penting untuk sebagai seorang safety practitioner. Berkongsi dekat mana-mana yang grup yang anda ada tu, berkongsi dekat maybe page anda dan sebagainya. Kerana apa? Saya yakin setiap perkara yang kita kongsikan akan memberi manfaat kepada kita dan orang lain. Betul? Okay? Dan siapa yang ada kat sini, stay hello, say assalamualaikum, say hi. Okay? Supaya saya tahu anda ada kat sini. Okay, ready? Siapa yang ada? Come. Okay. Bagus. Kita tengok siapa yang ada bersama dengan kita malam ni, insyaAllah. Dan juga jangan lupa okay, tulis kat situ kalau anda perlukan apa-apa bantuan ataupun apa-apa pencerahan daripada saya, please write down dekat bawah ni. So saya boleh bantu untuk menjawab soalan tersebut dan seterusnya membantu anda untuk meneruskan perjalanan hidup anda dengan lebih baik lagi. Macam saya ni tuan-tuan, orang kata taklah ada banyak sangat ilmu ataupun pengalaman, tapi sekurang-kurangnya apa yang saya buat, apa yang saya lakukan, alhamdulillah telah berjaya bawa saya ke level yang sewajarnya. Okay? So malam ni juga okay, ada yang tanya nak tahu, tapi nak tahu yang tiga perkara yang boleh membawa ataupun cahaya kita. Senang aja, simple aja yang kita kena tahu. Pertama, bila kita orang kata down, bila kita rasa orang kata kita kehilangan arah,
atau maybe kita kehilangan panduan, atau kita rasa masa tu hilang semangat. Okay, yang paling penting yang pertama sekali. Yang pertama sekali ia adalah masa kita untuk apa dia? Cari cahaya, apa dia? Belajar benda baru, explore benda baru, knowledge. Ilmu adalah umpama cahaya, betul? So, dalam kegelapan, apabila kita down, cari cahaya, cari sesuatu yang bakar diri kita. Pertama, cari ilmu yang advance. Kerana apa? Bila dalam hidup ni ada turn around, bermaksud akan ada satu perubahan ataupun anjakan paradigma yang kita kena bersedia. Itu kita kena tahu. So therefore, pertama yang anda kena cari adalah dari segi ilmu. Apa dah? Ilmu kena ada. So that's why cari juga ilmu-ilmu baru, cari juga pengetahuan-pengetahuan baru, cari juga orang kata maybe teknik-teknik baru yang boleh bantu anda untuk menguatkan diri anda. Yang pertama, okey? Itu juga cahaya yang pertama. Okey? So, sambil itu jangan lupa love and like kita kat situ. Siapa yang dah ada dekat sini, say hello, say assalamualaikum, apa khabar? So, okay, good. Okay, so terusnya, apa yang akan memberi kita cahaya dalam kehidupan kita? Siapa nak benda tu? Bagi tahu. Saya nak. Okay. So, sekurang-kurangnya saya tahu siapa yang ada kat sini. Betul. Yang pertama, cari ilmu pengetahuan. Kerana ilmu itu akan bawa kita dari kegelapan. Betul, Vini? Okay, kita ada siapa lagi kat sini? Kita ada. Okay, kita ada Vini. Hai, Batia. Apa khabar, Batia? Alhamdulillah, insyaAllah. Recharge bateri tu. Okay, always remember. Kita kuatkan diri kita. Kita ada kuatkan diri kita untuk teruskan perjalanan hidup kita, betul? So kita ada Mr. Rashwan. Selamat malam, Rashwan. Apa khabar? So kita ada juga Faizal. Waalaikumsalam. Apa khabar, Faizal? So kita juga ada siapa ni? Ben. Ben. Apa khabar, Ben? Excellent. Okay, Ben. Kita ada juga Rashwan. Apa khabar, Rashwan? Vini. Apa khabar, Vini? Sihat ya? Okay, bagus. Kita ada juga Noriza. Please. Hai, Liza. Apa khabar? Okay, work from home lagi. JKKP sekarang ya. Okay, good. Dan kita ada juga ramai lagi kat sini ni yang bersama dengan saya, insyaAllah. So, dalam kegelapan kita kena cari cahaya. Betul. Yang pertama sekali pengetahuan, knowledge. Masa ni lah untuk anda maybe pergi kursus baru ke, recharge diri anda dengan ilmu-ilmu baru, update juga pengetahuan-pengetahuan baru yang maybe dah lama dah, pisau-pisau lama yang dah karat tu, masuk untuk recharge diri baru. Itu penting. Kerana apa? Kalau ikan perlukan air untuk hidup, manusia perlukan iman dan ilmu untuk terus orang kata hidup. Okay? So that's why hati kita dan juga pemikiran kita perlukan juga iman dan ilmu. Iman ni apa? Kepercayaan kita. Dan ilmu apa dah? Sesuatu yang menerangi diri kita. Penting. Yang kedua, okay? Just share yang kedua. Apa yang akan memberi kita cahaya dalam perjalanan hidup kita waktu kita dalam kegelapan, waktu kita dalam keadaan down, adalah guru ataupun mentor ataupun sifu kita atau orang yang memberi kita ilmu ataupun orang yang memberi kita panduan. Itu sebabnya penting untuk kita ada guru, kita ada mentor kita, kita ada orang-orang yang kita boleh percayai, boleh memberi kata semangat pada kita. Yang kadang-kadang kod-kod atau kata-kata dia tu kita ambil, kita tampal dekat dinding tu. Macam saya sendiri pun ada banyak self declaration yang saya letak dekat dinding saya, yang guru-guru saya ajar. Contohnya guru saya Anthony Robbins, Bob Proctor, betul? So ada banyak kod-kod yang saya letak dekat dinding, letak dekat almari saya, letak dekat meja saya, betul? Dan bila saya lihat, dia akan bantu saya untuk recover saya punya, orang kata energy, recover kita punya, orang kata spirit dan semangat. Dan juga kalau sebagai orang Islam, kita boleh juga ambil kod-kod hadis-hadis yang beri kita kekuatan. Itu juga boleh memberi kekuatan. So kita ada panduan kita, kita ada guru kita, penting. Dan yang ketiga, yang penting juga untuk bantu kita waktu kita recover, untuk kita bangkit semula, yang menjadi cahaya pada kita adalah kita kena ada circle dan juga rakan-rakan yang positif. Kena ada kerana apa? Kita pun rakan-rakan pun orang sekitaran kita pun ada dua jenis juga. Ada satu yang negatif, yang kadang-kadang tahu nak condemn ataupun tahu orang kata nak membawang aja. Tapi kita ada juga rakan-rakan yang positif, yang kadang-kadang boleh memberi kita inspirasi, kadang boleh kita bawa untuk buat sesuatu projek, program, keluar daripada zon selesa. Faham saya? Contohnya NGO macam MSOS ke, faham saya? Ataupun kita ada juga NGO yang lain yang boleh membantu orang luar. So indirectly, kita kena ada yang ketiga adalah circle ataupun rakan-rakan ataupun mereka yang sama-sama berfikiran positif yang akan support each other. Itu juga adalah cahaya kita. Itu adalah juga sumber inspirasi dan kekuatan kita.
So bila kita down, jangan kita isolate diri kita. Bila kita down, jangan kita orang kata larikan diri kita ke tempat ke gua. Ada setengah-setengah orang bila dia down aja dia lari ke gua. No, jangan buat benda tu. Because bila anda lari ke gua, tak ramai orang yang boleh bantu anda. So that's why kita kena berterus terang, kita kena buka pada opportunity. Dan yang paling penting, jangan berhenti untuk berdoa. Berdoa. Kenapa? Kita meminta kepada yang maha kuasa. Kita meminta kepada sesuatu yang mengatasi segala-galanya. Kita meminta pada yang mengatur perjalanan hidup kita. So that's why jaga hubungan kita dengan pencipta, jaga hubungan kita dengan manusia, insya-Allah. Okay? So malam ni, siapa nak saya share apa dia cabaran-cabaran sebagai trainer ni? Apa cabaran-cabaran yang menyebabkan setengah maybe trainer give up tengah jalan? Kenapa kadang-kadang ada orang nak niat jadi trainer tapi pingsan ataupun orang kata syahid tengah jalan? Betul? Okay, malam ni saya nak berkongsi kan tentang apa perkara yang menjadi cabaran utama menyebabkan setengah-setengah orang tu tak mampu ataupun tak larat nak jadi trainer, atau maybe tak sampai keinginan dia untuk jadi trainer. Okay? Siapa yang nak beritahu kat situ? Saya nak dan saya akan share seterusnya. Okey, beritahu saya nak, boleh? Okey. Dan seterusnya, seperti macam biasa saya akan bagi untuk maklumkan juga, kita ada free ebook. So siapa-siapa yang belum lagi isi borang tersebut, insya-Allah isi borang untuk kita bagi anda percuma. Apa dia? Ebook The 5 Pillar of Excellent Safety Practitioner. Okey. So benda ni free je. So jangan lupa untuk apply benda ni dan juga isi borang tersebut supaya anda bila kita launch this particular buku pada bulan depan, ni version kedua version yang pertama dulu I think kita dah launch last year. Ni adalah version kedua, upgrading version, di mana kita akan launch selepas program IOP kita. Apa dia program IOP? Program IOP adalah di mana anda akan pelajari apa dia komunikasi. Kenapa? Salah satu kelemahan safety practitioner adalah komunikasi. Kedua, kita akan belajar juga leadership, how to lead. Kenapa selalu orang komplain, jadi safety ni saya seorang je, Cik Fakrul. Dalam safety ni kadang-kadang saya seorang je untuk jaga 300 orang, 500 orang. So apa saya nak buat? Okay, ada yang kata buat bodoh je. No, apa yang anda nak buat adalah anda kena lead safety dalam organisasi anda. Sebagai seorang leader, memang kita bermula daripada seorang, betul? So therefore, lead the teams. Dan last but not least, kita kena belajar apa dia senjata yang paling powerful pada zaman ini. Sebagai safety practitioner, kita kena belajar apa dia ilmu psikologi. So therefore, siapa-siapa lagi yang belum berpeluang untuk join kita punya session untuk intensive OSH professional 3 dalam 1, anda akan belajar leadership, akan belajar high impact communication, dan anda akan belajar bagaimana psikologi berperanan penting untuk mempengaruhi manusia. Okay, so insyaAllah. Dan siapa juga yang belum lagi dapatkan buku ni, tolong dapatkan buku ni. Kerana apa? Saya yakin dengan adanya bahan rujukan untuk anda boleh menggunakannya untuk menjadi salah satu daripada punca cahaya anda bila anda down. Okay, so jangan lupa tulis kat link tu. Okay, good. So next, pada malam ni saya nak bedah sedikit apa cabaran-cabaran sebagai trainer. Ini pun kita kena tahu juga. Kerana apa? Kalau kita tak tahu dan kita caught by surprise, kita rasa benda tu mudah, kita rasa oh senang aja. Trainer ni orang kata ada masa lapang, trainer ni orang kata ada peluang berjalan-jalan sana, belajar sini. Trainer ni orang kata dapat pendapatan yang lukratif. Memang ada peluang-peluang yang begitu. Tapi samping itu juga ada cabaran-cabaran yang kita kena faham. Cabaran-cabaran yang kadang-kadang orang rasa benda ni tak nampak dan tak ramai orang nak kongsi. Betul? Okay, so therefore saya akan kongsikan beberapa cabaran utama. Okay, yang cabaran yang pertama. Cabaran pertama adalah sebagai seorang trainer dan juga sebagai seorang yang terlibat dalam training ataupun yang nak jadi trainer yang bagus, masalah pertama adalah masalah untuk marketing, masalah memperkenalkan diri anda, masalah untuk positionkan diri anda. Kerana apa? Bila kita menjadi seorang trainer ni, kita kena marketkan dua perkara. Satu, kita kena marketkan diri kita. Itu penting. Kerana supaya kita nak orang kenal apa kualiti yang kita ada, apa kelebihan yang kita ada, apa kepakaran kita ada. Contohnya macam saya, kepakaran saya ada 3. Pertama, management system, berkaitan ISO 9000, berkaitan dengan maybe ISO 45000, ISO 14000, SA 1000, AA 1000. That's why that is my area of expert, management system. Okay. Yang kedua, area of expert saya adalah dalam bidang auditing. Okay, di mana saya juga lead tutor untuk IRCA. Dan yang ketiga,
Bidang kekuatan saya adalah dalam bidang psikologi ataupun habitual safety. Kerana apa? Ini penting untuk anda positionkan diri anda supaya anda ada niche. Masalah setengah-setengah trainer adalah dia jack of all trade. Dan kebergantungan kepada sesuatu organisasi yang lain itu besar. So at the end of the day, you tidak ada kekuatan untuk market diri you. Dan yang kedua, you tidak ada kekuatan untuk market modul yang you menjadi pakar dalam bidang tersebut. Itu penting. Okay? Dapat. Pertama adalah isu on the how we want market ourselves. Yang kedua, untuk jadi seorang trainer juga, cabaran kita adalah dipanggil orang kata dari segi loss. Loss apa juga? Cabaran kita kadang-kadang kita lost focus. Kadang-kadang kita lost kita punya interest pun ada juga. Kadang-kadang kita lost kita punya drive. So di mana seorang trainer kadang rasa macam tak apalah, penat lah. Maksudnya kita start to lose interest. Itu juga menjadi cabaran besar bagi seorang trainer. Kerana apa? Bila kita lost focus, kita buat benda yang lain yang bukan concentrate pada core kita, itu akan mengganggu banyak perkara. Mengganggu kita punya fokus, mengganggu kita punya konsentrasi, maybe mengganggu kita punya investment pun. Kadang-kadang bila pendapatan yang kita dapat itu, kita invest pada sesuatu yang tidak akan memberi pulangan balik. Itu pun bahaya juga. Okay, good. Next, yang seterusnya. Yang ketiga, apa cabaran sebagai seorang trainer yang anda kena tahu? Ketiga adalah dari segi orang kata inconsistent income. Itu kena faham juga. Kadang-kadang bila jadi trainer ni kita rasa kita dapat fee yang bagus dan kita rasa benda tu sustain. Kita kena faham juga kan tuan-tuan, perempuan training ni kadang-kadang ia juga fluctuated. So that's why sustainability dari segi kita punya fee, payment ataupun kita punya income juga kadang-kadang bergantung kepada kita punya orang kata deliverable kepada customer. Bergantung pada customer base yang kita ada. Especially dalam keadaan COVID sekarang ni. Sebenarnya dalam keadaan COVID sekarang ni adalah keadaan paling bagus untuk anda bina kekuatan anda. Untuk anda attend mana-mana training yang memberi kekuatan diri anda. Sebelum anda bangkit terus selepas COVID untuk beri kekuatan pada organisasi anda. Kita kena faham So that's why saya tahu ada setengah-setengah safety practitioner yang hilang kerja, setengah-setengah safety practitioner yang kemungkinan hilang sumber pendapatan. Orang kata safety maybe SHO yang habis kontrak dan tak renew contohnya. Betul? Memang ada. So that's why saya selalu tekankan dan saya selalu pesan. Ingat ni, Cik Fakrul pesan tak? Okay, bila kita ada pendapatan yang tetap ataupun kita dah ada kontrak ataupun kita dah ada tugas hakiki kita, make sure kita put aside kita punya contingency punya plan. Kita put aside contingency punya investment. Faham tak? Kadang-kadang waktu bekerja tu kita sibuk. Kita tak ada masa untuk belajar. Tapi bila dalam keadaan ini adalah masa kita untuk belajar dan juga kuatkan kita punya networking. Itu penting. Okay, so masa ni lah dia akan memberi anda sedikit freedom untuk explore dan belajar benda-benda baru. Okay, mendapat. Okay, so that's also kita kena faham. Dan last but not least, salah satu juga yang keempat yang menjadi cabaran kepada semua orang yang jadi trainer. Semua orang yang nak jadi orang kata trainer yang bagus adalah dari segi endurance. Apa dah? Endurance ataupun daya tahan. Kerana apa? Untuk jadi seorang trainer yang bagus, anda kena ada stamina yang kuat. Anda kena ada orang kata ability kesihatan yang bagus. Anda kena ada mental yang concise. Faham saya? Concise dan juga jelas. Dan anda juga kena ada kekuatan emosi yang kuat. Kenapa? Kalau kekuatan emosi kita lemah, kita akan tidak boleh menyampaikan dengan baik dan akhirnya memberi kesan kepada orang lain. Betul? Okay. So siapa-siapa yang ada kat sini tolong tulis poin-poin yang saya share tu. Alhamdulillah. Okay. So jangan lupa. Okay. Oh, bini kata dah isi borang dah. Okay, bini sabar. Okay. InsyaAllah the launch akan dapat version 2. Baik punya. Okay, yang lain-lain juga jangan lupa. Okay, jangan lupa love dengan like juga on this particular part. Always remember, dalam hidup juga ada banyak cabaran. Dalam pekerjaan kita pun ada banyak cabaran. Tapi always remember, cabaran akan menjadikan kita lebih kuat. Betul? Okay. Umpama sesuatu keadaan kalau kata getah tu tak boleh tak ditarik dengan kuat. Dia tidak di-stretch dengan kuat. At the end of the day, ia tak boleh memberi kekuatan elasticity tu. Okay. So that's why sesuatu itu kena diuji. That's why barang-barang yang kita beli pun kena ditest.
test supaya ianya ada durability. Test supaya ianya mempunyai kekuatan daya tahan. So therefore ianya boleh terus memberi bakti dan memberi manfaat kepada ramai orang. Okay, so always remember that dalam kehidupan, learn to give and learn to give unconditionally. Faham on that part? Okay, so insyaAllah kita jumpa lagi malam esok. Malam esok lagi best, saya akan share sedikit tentang apa dia dan apa dia framework fee untuk seorang trainer, dan apa yang kita kena susun atur, dan bagaimana anda nak susun diri anda supaya anda boleh menjadi seorang trainer yang bagus, sama ada secara eksklusif ataupun non-eksklusif. Okay, dan jangan lupa juga temui saya pada 28 bulan ni. Kita ada AWI, Awareness ISO 45 with Impact, di mana anda akan pelajari bagaimana ISO 45 boleh mengajar anda kenderaan ataupun vehicle untuk bawa safety improvement. Dan juga jangan lupa temui kita juga dalam program IOP, di mana anda akan pelajari rahsia sebenar untuk menjadi seorang profesional. Rahsia sebenar bagaimana ianya akan bawa anda ke level yang seterusnya. Anda akan pelajari apa dia komunikasi, bagaimana komunikasi dengan baik, bagaimana untuk lead people, dan seterusnya memahami psikologi manusia supaya anda boleh mempengaruhi mereka untuk buat sesuatu yang lebih baik. Okay, so temui saya, insyaAllah kita jumpa lagi pada malam esok. Besok lagi best. Kita akan share on apa dia income sebagai trainer yang kita boleh consider, dan juga bagaimana kita nak susun atur kita supaya kita boleh bermula untuk jadi seorang trainer, sama ada jangka pendek atau jangka panjang. Kerana apa? Seorang trainer perlukan endurance, dia perlukan daya ketahanan. Ia bukannya sehari dua, tetapi dia adalah perjalanan yang memberi, orang kata, hasil dan buah yang amat lazat pada penghujung dia. Okay, remember that. So stay safe, stay healthy, and stay excellent. Okay, see you, bye.